Kali ni kita buat kek Nestum bersama madu tu dia. Tualang eh, madu Tualang mas. Stay tuned dan nantikan. Masukkan madu kita. Ada sudu dia kek, sudu dia. Tadi kita masukkan tepung pula ya. Keep going, keep going. So, jangan lupa masukkan Nestum yang telah kita bancuh, okey. Kita dah ambilkan dia. Ya, dia bancuhan kek Nestum madu kita. Ha, okey. Kita akan kukus dia, okey. Okay, dah siap kan? Yang ni mangkuk orange. Okay, tu cantik elok. Tapi dia koyak-koyak sebab dia gemuk. Okay, yang ni kat mangkuk tepung whey putih. Okay guys, elok aja tu. Ni dia tak koyak sebab dia tak gemuk. Okay, jom kita potong. Anak-anak, come here, eat, eat. Eat. Madu dekat dalam kek ni lah. Astaghfirullahaladzim. Banyak wei. Buat makan. Gila tak sedap. Wow, spam. Siap dah, ni dah dia kek madu Tualang bersama Nestum kita. Cepat makan, spam spam. Spam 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 spam.